Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. MCJ Report 6 Ogos 2023. Saya Azizi Sunil. Kita mulakan dengan berita penguat kuasaan. Maritim Negeri Melaka dan Negeri Sembilan merampas syabu seberat 10 kilogram dengan nilai anggaran RM400,000 dengan menahan seorang warga Indonesia di perairan Tanjung Keling pada 31 Julai lalu. Penahanan itu dibuat hasil sikan mengenai kejadian sebuah bot dalam keadaan mencurigakan di perairan itu pada jam 1 pagi pada 28 Julai 2023. Pasukan operasi Marti Malaysia ketika melaksanakan rondaan Op Murni dan Op Tiris diatur gerak ke lokasi dan berjaya mengesan bot pancung itu. Menyedari kehadiran pihak berkuasa Salah seorang suspek terjun dari bot dan berenang menuju ke kawasan hutan bakau yang lebih cetek untuk meloloskan diri dan suspek meninggalkan seorang rakannya dalam bot. Hasil penahanan di kedudukan 0.1 Batu Nautika Barat Daya Pantai Kundur pada 2.30 pagi mendapati seorang lelaki berusia 38 tahun tidak mempunyai dokumen pengenalan diri yang sah. Turut ditemukan sebuah beg berwarna merah dan hitam mengandungi tujuh bungkusan teh Cina dan tiga bungkusan berwarna putih berisi ketulan mampat dadah di Syaki Syabu. Suspek kini direman 14 hari bermula tarikh penahanan dibuat dan kesemua barangan dirampas dan kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 5 Akta Immigration 1963. Seterusnya, Zon Maritim Sempurna berjaya mematahkan cubaan menyeludup masuk 120 botol minuman keras yang dianggarkan bernilai RM5000 di perairan Tanjung Tabu Tabu Sempurna pada 4 Ogos lalu. Bot Ronda Maritim Malaysia diatur gerak memintas bot suspek ketika dalam rondaan rutin Op Lutut Timur Op Cegah Pati dan Op Tiris setelah menerima maklumat risikan. Setibanya di lokasi, pasukan operasi berjaya mengesan bot suspek yang sedang bergerak dalam keadaan mencurigakan menuju ke perkampungan atas air di Kampung Tanjung Tabu Tabu Sempurna. Ketika dihampiri untuk pemeriksaan, tekong bot telah bertindak nekat melarikan diri dengan terjun ke laut dan berenang ke arah perkampungan berdekatan. Hasil pemeriksaan mendapati beberapa kotak yang diletakkan di atas bot mengandungi minuman keras dipercayai cuba diseludup masuk dari negara jiran untuk pasaran tempatan. Satu siasatan terperinci dibuat bagi mengesan dan menjejak suspek yang dipercayai sedang bergerak aktif dalam aktiviti penyeludupan di daerah itu. Kes disiasat di bawah Akta Kastam 1997, Seksyen 135-1-A atas kesalahan terlibat dalam mengimport atau mengeksport barangan tidak dikastam. Seterusnya, kita ke berita Cahil lamat. Sebanyak 33 agensi kerajaan terlibat dalam simulasi search and rescue Exercise Sarex Tier 3 di Pelabuhan Kelang pada 25 hingga 27 Julai lalu. Latihan ini dikoordinasikan Maritime Rescue Sub Center Johor Bahru seperti terkandung dalam arahan Majlis Keselamatan Negara MKN 20 Pencana Maritim. Jadi untuk penglibatan exercise hari ini dia melibatkan uh, kejadian feri terbakar. Jadi kemalangan di laut ni dia pelbagai, ada pelanggaran kapal, ada kes yang melibatkan kapal terbakar, ada kes yang melibatkan bot bot karam, kapal karam dan sebagainya. Jadi ini adalah salah satu daripada pelbagai simulasi yang kita boleh adakan. Dan kita pilih simulasi ini hari ini kerana kawasan ini juga merupakan kawasan yang ada pergerakan feri. Pergerakan feri sama ada ke Indonesia ataupun juga dalam domestik. Latihan ini melibatkan 200 pegawai dan anggota pelbagai agensi untuk menguji dan meningkatkan kemahiran serta kerjasama antara agensi dalam operasi cari lamat melibatkan simulasi situasi sebenar. Senario simulasi Sarex kali ini melibatkan sebuah feri yang membawa 30 penumpang dan 5 orang kru mengalami kebakaran di bilik jentera di perairan Tanjung Harapan. Dalam senario tersebut, terdapat penumpang yang terjun daripada feri dan berenang menuju ke rakit keselamatan. Agensi terlibat dalam simulasi tersebut akan memainkan peranan mengambil tindakan sewajarnya bagi menyelamatkan mangsa, sementara disaksikan oleh pemerhati yang terdiri daripada pegawai agensi keselamatan, penguat kuasa serta pihak swasta. Bagi memelihara integriti anggota penguatkuasa selain membentuk sikap telus dan profesional semasa menjalankan tugas, Mariti Malaysia dengan kerjasama Bank Simpanan Nasional BSN telah melaksanakan projek lintis dengan menyediakan 5 unit kamera badan sumbangan bank berkenaan untuk anggota mengiringi wang milik BSN ke Pulau Tioman. Inisiatif ini dilaksanakan bagi membantu Martim Malaysia dalam memastikan anggota mempunyai profesionalisme yang tinggi, menghalang aktiviti haram serta meningkatkan accountability penguatkuasa agensi. Selain kamera badan sumbangan BSN, Martim Malaysia akan menambah alat tersebut untuk kegunaan bahagian keselamatan dan pengawasan maritim dan bahagian operasi udara serta pasukan tindakan khas dan penyelamat maritim statim sebelum diperluaskan secara menyeluruh. Penyerahan kamera badan ini telah disempurnakan oleh Ketua Pegawai Perniagaan BSN Mujibur Rahman bin Abdul Rashid kepada pemangku Ketua Pengarah Maritim Malaysia Laksmana Mahathir Maritim Datuk Saiful Lizan Ibrahim. Turut hadir ialah Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Maritim Malaysia Encik Khairul Anwar bin Bacok Pengarah Bahagian Penguatkuasaan dan Penyelarasan Maritim Laksmana Muda Maritim Aminuddin bin Haji Abdul Rashid serta Naib Presiden Merangkap Ketua Cawangan Operasi Perbankan BSN Muhammad Karim Muhammad Nur. Berita itu tadi mengakhiri MCG Report edisi kali ini. Selamat menyambut hari kemerdekaan ke-66. Kibarkan jalur gemilang di kediaman anda dan permis milik anda. Parti Malaysia akan terus serius melaksanakan tanggungjawab menjaga keselamatan perairan negara. Assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa.